بسم بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين لتر ساما ساما membuka kuliah maghrib pada malam ini dengan membaca surah اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahiman tawhid ya kana abduhu ya kana stayna siraatal mustaqim siraatal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wa, wa lad amin amin yarbal alamin yang kita sama-sama kasihi tuan imam juga tuan bilal yang bertugas pada malam ini dan semua adik-adik jemaah muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala di Masjid Umar Ali Saifuddin, Bandar Seri Begawan pada malam ini dan juga yang berada di online kita pada malam ini. Alhamdulillah malam ini kita akan bersama-sama dalam sesi tadabbur, siri tadabbur surah yang ke juzuk yang ke-28. Masya-Allah. Malam ni insya-Allah kita akan masuk ke surah baru. Kita telah habis surah yang pertama daripada juzuk yang ke-28 ni iaitu surah Al-Mujadilah. Pada malam ni kita akan sambung juz surah yang kedua iaitu surah Al-Hashr. Surah Al-Hashr. Surah ini adalah surah yang turun di Madinah. Dan surah yang uh, kita akan baca pada malam ni sebesedikit tentang apa-apa uh, yang berkaitan dengan surah ini. Surah ini adalah surah dia katakan Audifat bihazil is munzul ahli nabawi. Sejak daripada zaman Nabi lagi. Memang surah ini dah nama, nama dia. Iaitu surah al hashru Al-Hashru ni bahasa Melayunya ialah pengepungan, kepung. Mengepung. Kenapa dinamakan Al-Hashru ni? Kerana di Madinah ada tiga kelompok orang Yahudi. Satunya Bani Qainuqa, yang kedua Bani An-Nadir dan yang ketiganya Bani Quraizah. Tiga-tiga ni orang Yahudi ni Allah Taala telah takdirkan berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka ni telah tinggal di Madinah ni sebelum daripada Nabi tiba ni. Jadi mereka tinggal di Madinah. Asalnya mereka ni adalah orang yang bercakap bahasa Hebrew. Hebrew. Bahasa Ibrani dalam bahasa Arab ni. Bahasa ni masih ada lagi sampai sekarang. Bahasa Hebrew ni, cuma yang bercakap tu ialah orang-orang Yahudi lah. Jadi mereka ni, orang, orang Yahudi ni, salah satu daripada keistimewaan dia, ada juga istimewa dia orang Yahudi ni, iaitu mereka ni, semua mereka, anak-anak mereka, mereka mesti pandai kan bahasa Hebrew ni. Itu istimewa dia. Dia tak macam kita lah. Kita ni orang Melayu cakap Melayu lah. Dulu, kini dan selamanya. Ada juga pandai Arab. Tapi sikit-sikit. Orang pergi negeri Arab. Ada orang semangat pelajar bahasa Arab. Tapi sedikit sangat lah. Orang Hebrew ni. Orang Yahudi ni. Walaupun di mana saja mereka berada. Mereka akan ajarkan kepada anak-anak mereka bahasa Hebrew. Dan kitab mereka. Iaitu kitab Taurat. Dia ada dua kitab orang Yahudi ni, satu kitab Taurat, satu kitab Talmud. Kamudian, kitab Taurat ni adalah asalnya kitab yang diturunkan oleh Allah Swt kepada Nabi Musa as. Kemudian dapat kepada orang Yahudi. Orang Yahudi telah ubah banyak kitab Taurat ni. Tapi kita sebagai orang Islam percaya, yakin ada empat kitab yang diturunkan oleh Allah Taala kepada nabi-nabi. Sebelum daripada Nabi Muhammad ada tiga. Kepada Nabi Muhammad ada satu. Kita wajib percaya. Cuma kita wajib juga percaya bahawa kitab Taurat yang ada pada hari ini adalah kitab Taurat yang telah diselewengkan. Telah diubah. Siapa yang beritahu ni? Bukan ulama Allah Ta'ala yang beritahu. Kitab ni dah tak betul lah. Cuma kitab asal tu, ya betul kepada Nabi Musa alaihi Yang keduanya adalah kitab Zabur yang diturunkan kepada Nabi Dawud AS. Dan kemudian yang ketiganya adalah kitab Injil. Diturunkan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Musa, Nabi Isa AS. Jadi itulah tiga, tiga, tiga kitab tu. Tapi ketiga-tiga ni dah tak ada dah yang asli sampai hari ini. Yang Allah Ta'ala pelihara adalah kitab Al-Quran karim Jadi Al-Quran ni itulah yang turun kepada Nabi Muhammad, itulah yang ada di tangan kita, ada di masjid-masjid kita ni banyak-banyak ni. Nah, itulah dia, sama saja. Tak lain. Tak berubah. Tak boleh diubah. Kalau nak diubah pun, orang, -orang akan tahu bahawa dia telah diubah. Allah Ta'ala pelihara Al-Quran ni. Macam-macam cara. Antaranya, Allah Ta'ala pelihara Quran tu sendiri. Kemudian Allah Ta'ala pelihara kan bahasa Al-Quran itu bahasa, bahasa Arab. Kemudian yang ketiganya, Allah Ta'ala jadikan ramai orang-orang, anak-anak orang Islam ini walaupun kadang-kadang mereka ni tak faham bahasa Arab tapi mereka boleh hafal Al-Quran. Jadi kita tengok orang Melayu kadang-kadang ramai yang hafal Al-Quran walaupun mereka ni tak faham sangat pun Al-Quran tu. Orang India, orang Pakistan, Bangladesh, orang Turki, orang Afrika hafal Al-Quran. Tapi setengah tu tak faham ini keistimewaan kehebatan Allah Taala nak pelihara Al-Quran tu. Jadi orang Yahudi ni ni, mereka ni ni semua pandai bahasa Hebrew. Ah ha, tu hebat dia. Mereka ni walaupun Yahudi Poland, walaupun Yahudi Amerika, mereka ni banyak di Poland dulu. Di kawasan Poland, kawasan Ukraine, ah ha, itu ramai orang Yahudi. Kawasan tu di Eropah. Tapi ada tiga kelompok ni telah berpindah daripada Palestin mereka telah pergi ke negeri Arab. Macam mana cerita dia panjang. Macam mana boleh pergi ke negeri Arab ni sampai ke Madinah. Tinggal di Madinah beratus tahun sebelum daripada Nabi sampai. Jadi mereka ni dah bercakap bahasa Arab, nama orang Arab, nama nama mereka ni pada masa tu Abdullah, macam-macam sekali. Ah -macam. macam-macamlah nama orang Arab betul-betul, nama orang Arab. Tapi ada juga nama yang bukan pelik-pelik Ada juga nama orang Yahudi lah. Jadi kisah Al-Hashru ni Surah Al-Hashru ni Memang nak cerita tentang kepung Apa dia yang kepung ni? Iaitu Nabi SAW telah mengepung Kampung mereka Jadi kampung mereka ni Zaman dulu setiap kampung ni ada Kota Maksudnya setiap kampung tu Mereka akan bina tembok tinggi Dan ada pintu Bukan pagar. Kalau pagar boleh lompat. Ha, pagar rendah. Ni kota. Kota ni tinggi. Tapi sekarang tak ada gunalah lah kota sangat. Sebab ada drone. Ada kapal terbang. Zaman tu tak ada drone, tak ada kapal terbang. Jadi kita yang duduk di luar kota ni tak tahu apa yang ada dalam kota tu. Itu zaman dulu punya style lah. Jadi Nabi SAW apabila mereka ni buat jahat, ada ha, cerita dia, nanti kita akan baca nanti. An-Nadir ni, ni, Bani An-Nadir ni dia ada kejahatan dia. Setiap daripada Yahudi ni di Madinah ni, dia ada kejahatan-kejahatan tersendiri dia. Kalau Bani Qainuqaq, ada ha, jahat dia. Apa jahat dia, kita akan tengok nanti. Bani An-Nadir ada jahat dia. Kemudian Bani Quraizah ada jahat dia. Hmm. Yang specialnya, special kita nak cerita sebab Bani An-Nadir. Iaitu mereka ni nak bunuh Nabi dan ha, mereka ni konon-kononnya nak berbincang nak berapa ni kita panggil nak ber ber, ber, ber adalah berbincanglah kan ada perbincangan ada meeting mereka dengan nabi nabi pergilah ke tepi tembok kampung mereka. mereka buat plan nak lontar batu daripada atas batu besar nak hempuk atas kepada nabi itu planning mereka tapi nabi sallallahu alaihi wasallam bila pergi ke tempat itu je Jibril datang beritahu, nu ada di atas nu orang Yahudi sedang prepare batu. Ha, nak campur atas kamu, batu tu besar, mereka angkat ramai-ramai, hempuk atas kepala Nabi, mati terus Nabi. Jadi mereka plan nak bunuh Nabi. Tapi Nabi SAW dapat wahyu. Jibril datang beritahu. Jadi Nabi SAW cepat-cepat balik. Keluar daripada tempat tu dan kemudian prepare kan? Lalu berlakulah yang dipanggil Al-Hashru ini, iaitu kepung ni. Jadi sebagaimana dia kata Ibnu Abbas ah Ibnu Abbas menamakan surah ni surah Al-Hasyr ni nama dia adalah surah Bani An-Nadir nama dia lain maknanya, maknanya ada beberapa nama lah untuk surah ini Al-Hasyr satu kata Ibnu Abbas nama surah ini adalah Bani An-Nadir Faqad akhraj Al-Bukhari an Sa'id Ibnu Jubair qala qultu Ibn Ibnu Abbas surah Al-Hasyr qala surah Bani An-Nadir Ah ha, jadi Ibnu Abbas ni kata ada seorang berkata surah ni surah al Hash, dia kata surah Bani Nadir kata Ibnu Abbas wala anna Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma samaha bihadzal ism lihadisiha al-mufassal an ghazwah Bani An-Nadir kerana nama ni kenapa diberi nama surah Bani An-Nadir kerana Ibnu Abbas melihat bahawa dalam surah ini point utama cerita yang besar cerita yang banyak adalah berkenaan dengan surah uh, tentang Bani An-Nadir. Wa adad ayat ha 24. Ada 24 ayat dalam surah ni. Nuzulha ba'da suratul bayinah. Turunnya selepas daripada surah al bayinah Kita dah tengok dalam Quran dalam apa ni? Dalam dalam um, dalam ayat lazim eh ada satu surah nama dia Al-Bayyinah. Jadi Surah ini turun selepas daripada al bayyinah Maknanya dalam Dalam ayat lazim ini ada dua Saja, ada dua saja Surah yang turun di Madinah Ayat lazim, ayat lazim semuanya turun Di Mecca, tapi dua Turun di Madinah, iaitu yang pertama al bayyinah yang kedua Ialah surah uh, An-Nasr, Iza Jalil Nasrullah Jadi dua tu Di antara dua tu turunlah Surah ini, surah Al-Hasirun Surah ini kita tengok semintas lalu dulu. Sebagaimana yang dijelaskan oleh ulama di sini, waqad uftutihat suratul al-hasru bitanzihillah. Dia start ni surah ini dengan tanzih menyucikan Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah. Ah ha, maknanya kalau kita baca nanti mula-mula nanti surah al-hasru ni ialah subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Dalam al-Quran ada beberapa surah yang nama dia ni yang dimulakan dengan tasbih ni. Sabbaha. Kalau ada satu surah yang kita baca selalu sabbihis. Ha gitu. Dia sabbihis benda sama juga. Sabbaha ni ialah menyucikan, mentasbihkan. Kalau sabbihis maknanya silalah kamu semua bertasbih. Ha, gitu. Kalau sabbih itu suruhan, arahan. So, Allah Ta'ala menyuruh kita bertasbih. Tapi kalau sabbaha Allah Ta'ala menceritakan bahawa telah bertasbihlah kepada Allah ma fis samawati wa ma fil ardi. Apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Apa dia ada ni, apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi. Kata ulama'nya semua benda. Kecuali jin dan manusia. Jadi artinya semua benda yang ada di keliling kita ni sama ada bawah kaki kita dalam laut ke uh, ikan jos ke uh, ikan apa lagi. Itu uh, dalam laut ikan yang tak ada, ikan yang mata sahaja pun ada juga dalam laut tu. Kita pun tak nampak dalam laut yang gelap tu, dia ada ikan gelap tu nampak mata je. Yang ada yang di udara, tak kira lah lion ke ada, tak tahu lah makhluk akas, makhluk benda ni, makhluk asin ke. Ataupun benda yang kita nampak mati. Seperti apa? Batu, pokok, separuh hidup. Ataupun bukit, ataupun pasir, ataupun air kita rasa dia ni mati. Tapi kalau ikut Allah Subhanahu SWT mengajar kita, memberitahu kepada kita, mereka semua ni adalah bertasbih kepada Allah. Jadi artinya, kalau lah bertasbih, maknanya benda ni hidup. Jadi manusia ni sepatutnya malu sikit kepada apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi. Sebab semua lain daripada manusia dan juga jin, mereka semua ni adalah bertasbih kepada Allah Subhanahu SWT. Menurut ayat 1 surah al hasyr jadi yang tak bertasbih ni adalah manusia dan juga jin. Yang bertasbih daripada jin dan manusia ialah yang beriman. Yang lain tu tu dia bukan bertasbih, dia berjoget, dia menyanyi, dia apa lagi. Macam tu lah, apa-apa sajalah. Dia tak pernah bertasbih, subhanallah. Ada juga orang Islam yang subhanallah tapi tak sedar. Dia sebut subhanallah, ada juga. Tapi Alhamdulillah, paling-paling kurang orang Islam ni, dia ni tahu. Allah Ta'ala tu maha suci. Paling-paling kurang. Kalau nak jadi orang Islam lah. Ha. InsyaAllah orang Islam macam tu. Tapi orang kafir, tak ada. Kalau kalau tasbih ada juga lah. Tapi kalau orang kafir, orang kafir, orang Arab. Orang Arab, orang Arab dia ada juga yang tak Islam. Kalau di negeri Mesir, dalam 6% tak Islam. Kristian. Tapi Kristian dia pun, Kristian orang Kristian Mesir ni, mereka ni baca kitab Injil dalam bahasa Arab Dalam bahasa Arab Jadi itulah setengah-setengah orang Melayu ni Pergi ke negeri Mesir, pergi kedai buku Buku yang kedai buku tak Islam lah Tengok-tengok dia tulis itu Macam comel Kulit comel, isi macam cantik Tulisan dia pun beli, Bawa balik ke rumah Tengok-tengok, dah Ni Injil rupanya ha, Dia tulis itu Al-Kitab Al-Muqaddas Dia tulis pula tu Allah sebab dia pun Tuhan pun Allah juga. Orang-orang Kristian -orang tu. Ha, jadi orang, kalau orang Kristian ni pening kepala dia. Di Yang banyak sekali orang Arab yang Kristian ni ialah di Lebanon. Di Lebanon. Di Palestin pun ada orang Kristian. Berapa peratus? Tapi sikit. Yang paling banyak orang Lebanon. Dia panggil Kristian Orthodox Meronik. Ha. Jadi Kristian-Kristian ni kadang-kadang dia pun bertasbih juga. Sebab dia pun Allah juga. Ha, tapi tasbih dia tu tak tahulah dia faham apa dan sebagainya. Orang Islam sabbahalillah bersama dengan pokok, bersama dengan batu. Alhamdulillah. Jadi artinya batu, pokok, bukit, buka, wangin, apa semua ni adalah makhluk-makhluk Allah Ta'ala yang hidup, yang bertasbih. Ha, jadi tapi kita janganlah jadi tak apa-apa betul pun nanti kata. Ha, kita pun pergi bertasbih. Kita pergi tanya, hey, batu, cakap dengan batu seorang-seorang ni, kita kata orang tu tak sehat pula nanti. Tapi kena-kena anggap macam tu, kena rasakan bahawa apa yang ada di langit dan di bumi tu, tak kira lah yang nampak kita hidup, dia hidup ke, nampak macam burung ke dan sebagainya, dia mereka bertasbih. Dalam satu cerita, bukan cerita saya, cerita dalam Al-Quran, dia ceritakan tentang bahawa Nabi Daud AS. Nabi Daud ini dia akan bertasbih. Bertasbih bersama-sama dengan siapa? Bersama-sama dengan burung. Jadi, jadi maknanya burung tu ketika dia berbunyi lah kita dengar tu. Dia oe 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 tu berbunyi tu dia bersiul-siul lah. Atas pokok tu pagi-pagi lah. petang tengah hari tak ada panah dia lari balik. Pagi-pagi dia biasa bersiul Saya biasa duduk nu, dekat masjid apa ni. Masjid Jamil Asri tu. Tepi keliling dia, tu banyak pokok. Pagi-pagi duduk situ. Oh dia bersiul. Kuat daripada kita lagi dia bersiul tu. Apa benda dia cakap pada tahun Kita tak faham tapi sebenarnya yang disebut oleh Allah Taala dalam awal surah Al-Hasyr ni ialah subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Ya semua langit semua bumi bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu perkara ketigalah yang disebutkan oleh ulama sini. Kemudian summa tahaddasat as-surah ba'da zalik an taqsimi amwalil banin nabiy. Selepas daripada itu dalam surah An-Nabi ni, surah An-Nabi Al surah Al-Hasr ni kita akan jumpa satu ayat yang menceritakan tentang macam mana nak bagikan harta. Cara bagi harta. Sebab pada masa tu bila orang Islam ni dikepung, akhirnya orang Yahudi tu pun menyerah kalah lah Selepas daripada dikepung lama, mereka pun takut, mereka pun mengaku kalah, mereka pun serah semua barang-barang dia -barang tu kepada orang Islam. Lalu Nabi perintahkan mereka sila keluar daripada Madinah ni. Jangan tinggal di sini lagi Di Madinah lagi, keluar kamu Jadi mereka pun keluar lah Harta mereka kena tinggal situ Dan disuruhkan kepada orang Islam Jadi harta ni banyak-banyak ni Nabi dah dapat ni, orang Islam dah dapat ni Nak buat apa harta ni ha, Di sinilah Mereka tak tahu, tak tahu ni macam mana nak buat ni Akhirnya turunlah ayat ni Ayat surah Al-Hashim ni ha, Cara bahaginya Ialah macam ni, macam ni, macam ni Kita akan baca sama-sama nanti itu yang ke ni lah, yang ke yang ke berapa tu? Yang kelima lima, yang ke tu. Yang kelima, lima. Kemudian disebutkan Summa wajahat as surah fi awakhiriha Dah sampai ke penghujung surah ini, dia kata Allah subhanahu wa ta'ala nida' ilal mu'minin. Allah ta'ala seru kepada orang mukmin. Dalam Al-Quran kita akan jumpa dua jenis ayat. Ya, ya. Dia ada ya ayyuhan lazina amanu, ya ayyuhan nas. Jadi kalau ya ayyuhan nas, artinya wahai manusia. Wahai manusia ni semualah. Kecuali binatang lah. Ha. Jadi kalau manusia, ha, dia kena dengar ni. Eh hey, manusia, dengar sini. Ada satu ayat lagi, jenis dia adalah Allah Ta'ala sebut, Ya ayyuhal lazina amanu. Ayat macam ni dipanggil, Nida' ilal mu'minin. Seruan kepada orang mukmin. Kalau macam ni, Nida' kepada orang mukmin ni, ialah Allah Ta'ala akan beritahu kamu semua orang mukmin, kamu mesti buat ini dan itu. Kalau ayat yang Ya Ayyuhannas kepada manusia, Allah Ta'ala beritahu, hei manusia, kamu mesti beriman. Ha, biasanya kena beritahu, kenapalah kamu ni tak beriman? Sebab kepada orang yang beriman, Allah Ta'ala suruh pula buat. Orang nak jadi orang beriman ni sepatutnya macam ni, macam ni. Ha, takkanlah mengaku beriman tapi tak nak buat. Ha, gitu amarat hum fihi bitaqwallah suruh bertakwa wa nahat hum an tashabbuh bil fasikin dan kemudian Allah Taala larang kita daripada nama dia tashabbuh nama dia tashabbuh ni dalam ayat ni dalam surah ni nanti kita akan jumpa kita buat intro dulu ni kita buat trailer dulu ni iaitu dia kata tashabbuh ni maknanya menyerupai maknanya menyerupai ni ialah kita ikut style ikut apa macam tu style buat macam adalah nanti pak tasabbuh ni kita akan baca nanti style apa style makan style minum style pakaian style apa lagi banyak style lah yang dilarang kemudian allazina taraku ma amaruhum bihi fakana akibatu amrihim khusur yang mana orang kafir ni jangan ikut orang fasik gitu jangan ikut orang kafir wa khatamat bi zikri janibin min asma'illah seterusnya dalam surah al-hasyr ni hujung dia kita akan jumpa senarai nama-nama Allah Subhanahu wa taala nama dia asmaullah al-husna banyak dalam apa ni dalam surah ni hujung surah ni di mana kita selalu dengar orang baca imam baca ataupun khatib baca iaitu Wallahu alladhi la ilaha illahu al-malikul kuddus as-salam al-mu'min al-muhaimin al-azizul mutakabbir dan seterusnya sampai tu banyak nama-nama Allah situ. Tapi bukanlah semua asma'ul uh husna duduk dalam ayat ni. Tapi banyak ada dalam ayat ni. Ha, kita tengok semua sekali ada 99 nama Allah. Jadi banyak yang disebutkan dalam hujung surah Al-Hashim. Jadi cantik sangatlah wa biza dikah surah al-karimah qat tawafat bina min ba'di magazi rasulillah jadi dia sebut sini ulama kata ulama tafsir ni kata surah ini kita start the start dengan nabi kepung orang yahudi wa ma at-tasyiat al-hakimah ila allati syara Allah fi taqsimil ghana'in kemudian selepas tu cerita pula apa nak buat dengan harta yang dapat wa zahiyah kalimah min akhlaqil muhajirin wal ansar kemudian dalam surah ini juga disebut beberapa sifat sifat orang-orang ansar dan juga muhajirin ansar dan muhajirin ni bagi kita adalah contoh sebab apa mereka ni dua kelompok manusia yang hidup di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam satunya asal daripada Mekah dan yang keduanya daripada Madinah asal lain-lain tapi lepas tu mereka boleh jadi baik macam adik-beradik. Sebab mereka ni Islam. Jadi Islam telah ikat mereka. Jadikan mereka ni satu. Kemudian Allah Ta'ala sebut selepas daripada tu. Wa ma'asuratun qa'imatin min akhlaq karihah min akhlaqil munafiqin wa akhwa wa ikhwanihim minal yahud. Dalam surah ini juga Allah Ta'ala akan sebut cerita macam mana perangai-perangai orang munafik dan juga anak beranak dia, orang Yahudi. Adik beradik dia. Dia memang kawan baik. Orang munafik, orang Yahudi, kawan dia. Orang Ansar, orang Muhajirin. Wama wama ajani min asmaillah. Kemudian um, selepas daripada itu, ceritalah tentang asmaullah al-husna. Jadi kita akan tengoklah selepas daripada ini insya-Allah. Kita masuk ayat kita ada dua minit lagi insya-Allah. Dua minit ini. Lebih kuranglah. lah ha, nanti sini tak boleh eh. Kita ada sekarang ni 7 8 minit Ada 4 minit lagi. 4 oh, minit lagi. Terbagi isyarat ada. Jadi kita tengoklah sikit trailer-trailer. Tadi trailer kepada surah. Ni trailer kepada ayat nombor dua pula. Ha, Tadi ni surah ni dia start dengan sabbah. Semua benda ni bertasbih. Kemudian Allah Ta'ala pula cerita. Daripada langit dan bumi tadi tu cerita tu. Semua ni bertasbih maknanya semua ni sokong Allah Ta'ala. Semua ni puji Allah nak katanya. Bukannya puji manusia je puji benda lain. Dia tengok cermin Dia puji diri dia Dia tengok uh, Dia tak boleh Sebab tu kita ni dia ajar Kalau tengok benda-benda cantik ni Kita kena subhanallah Maknanya Masya Allah, Haa gitu Kalau orang Arab tu Dia tulis depan rumah dia tu Depan rumah dia tu Dia tulis atas dinding Apa ni Di pada ni Pada rumah dia tu Ataupun pada pagar dia tu Dia akan tulis Haza min fadli rabbi. Haa uh, tu Yang disebut oleh Nabi Sulaiman tu Nabi Sulaiman rasa Oh Jadi dia tak kata Oh hebat aku Oh. Ish, kata. Ha, mana ada rumah-rumah orang lain macam ni. Jadi kereta-kereta kita pun kalau semak-semak pun boleh tulis kat belakang tu. Hazza min fadli rabbi kat belakang tu. Ayat Quran. Tapi boleh jadi bahasa Arab lah kalau. Jadi ayat nombor dua ni ni. Ayat nombor dua yang akan kita baca pada malam ni. Start, start nombor satu. Start nombor dua. Terus cerita tentang. Hualadzi akhrajal lazina kafaru min ahlil kitab min diarihim li awal awalil hasri di hasri terus terus masuk macam kalau kita macam oi masuk dalam masuk jumpa je assalamualaikum ni aku nak cerita sikit oh lama dah tak tak jumpa dia mari-mari terus nak cerita tentang satu benda ha, macam benda ni besar ni Allah Taala nak kata apa dalam ni ni jadi kita nak faham ayat nombor dua ni ni dia kena faham juga cerita dulu keseluruhan dulu. Tadi saya dah cerita sikit tentang Bani An-Nadir. Lepas ni kita akan cerita dengan detail lagi insya Allah bila kita masuk ayat yang kedua dalam pertemuan akan datang. Ha, kita dah trailer tadi surah. Kita dah masuk ayat nombor dua. Kita akan masuk cerita tentang Bani An-Nadir ni dengan detail. Sebab kalau tak nanti kita tak berapa nampak nanti. Macam mana? Kenapa Allah Ta'ala sebut Huwal lazi akhraja. Ha. Allah Ta'ala tak sebut kalau dalam bahasa ni wallazi apa ja'al ja'alal ni kharaju kharaju jadi lain mereka keluar dengan aku yang keluarkan ah tu lain jadi insyaallah kita akan jumpa akan datang insyaallah aku qul hadza wa li wa lakum bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusr illa amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh